pasal rumah kau je every single year. Dan rumah aku lagi besar. Phone kau. Nen. Assalamualaikum. Apa khabar, Ali? Ramli? Waalaikumsalam. Kita happy je. Yelah, tu happy. Dah, jangan gaduh lagi. Kita jumpa raya nanti. Okey, Nen. Bye. Hai, saya Ramli. Orang kata happiness begins at home. My home. Hai, saya Ali. And I think happiness kat rumah I lah. Bukan rumah Ramli. Obviously. Eh, apa main tolak-tolak? Janganlah tolak Ramli, roboh kang. Ha, apa kata? Korang tengok rumah siapa yang paling happy? Mestilah rumah aku.